dimaklumkan perkembangan status terkini kluster utama. Kluster ini mula dilaporkan pada 10 Oktober 2020 yang melibatkan daerah Gombak, Petaling dan Ulu Langat di negeri Selangor serta daerah Alor Gajah di negeri Melaka. Pada 15 Oktober 2020, sebanyak 105 lagi kes baru telah dikenal pasti dalam kluster ini, menjadikan jumlah kes setakat ini adalah 132 kes, iaitu 131 kes telah dilaporkan di negeri Selangor serta 1 kes telah dilaporkan di negeri Melaka. Kes-kes ini melibatkan 107 bukan warga negara dan 25 warga negara Malaysia. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes 15,023 adalah lelaki warga negara Nepal berusia 28 tahun yang merupakan pengawal keselamatan di sebuah pusat membeli belah di daerah Petaling. Kes mula mengalami gejala demam, batuk dan sesema sejak 22 September 2020. Kes dikesan positif COVID-19 pada 8 Oktober 2020 melalui saringan kontak rapat dan telah dimasukkan ke Hospital Sungai Buloh untuk rawatan. Sebelum ini, Kementerian Kesihatan mengesyaki kes 12,549 sebagai kes indeks. Namun, hasil siasatan lanjut mendapati gejala beliau bermula lebih lewat berbanding dengan kes 15,023. Pecahan-pecahan bagi 132 kes positif COVID-19 telah dikesan dalam kluster ini adalah seperti berikut: 87 pekerja keselamatan, 18 pekerja pembersihan, 16 pekerja di beberapa premis pusat membeli belah tersebut, 6 pengunjung dan 5 ahli keluarga kes 12,549. Sehingga 15 Oktober 2020, seramai 447 individu telah pun disaring, di mana 132 kes dikesan positif COVID-19, 269 individu dikesan negatif dan 46 individu masih menunggu keputusan. Sehubungan dengan itu, pusat membeli belah tersebut telah ditutup dari 11 sehingga 16 Oktober 2020 bagi proses nyah kuman dan nyah pembersihan. Saringan kontak rapat dan aktiviti pengesanan kes aktif bagi kluster ini masih diteruskan oleh pejabat kesihatan daerah yang terlibat. Status terkini akan dimaklumkan dari semasa ke semasa oleh Kementerian Kesihatan.